Zafiro. Oh. Hello, bersama saya Syaki 23. Pada ini aku akan main bersama dengan Anus 18. Dan pada ini aku akan main Late Night. Dan pada ini aku akan teruskan pada main game. So yeah, bagi teruskan. There might be glitch in this episode block and the glitch. So if it happen, tekan kat dulu pula. Tak buat ada join je. Okay, sekejap. Mana kita ni? Macam mana dapat tanah ni? Ya, kalau tekan portal, kalau tekan roll. Okay, lepas tu kita akan start play. Let's go. Pikabi. Late night. Kita akan late night. Wow. Find camera. Oh, great. The breakout. I need to find camera. Go to the basement. And generator turn on. It's over generator. Yeah, ada pakai nak? Ada tidur. Ada kunci tak? Ada apa dalam ni? Oh, kamera. Ni apa ni? Kamera off. Yeah. Siap kena asingkan sekejap. Yeah, aku asingkan. Aku ambil ni. Haa, situ. Okay, let's go. Nak pakai lah. Okay, sekarang pergi mana? Disuruh pergi basement kan? Ya, basement. Jom cek lah depan ni. Sofi room. Oh! Apa benda tu dah? Tak, tengok aku sakit tu dengar bunyi tu. Benda tu eh. Okay. Oh, ada kamera lagi. Aku ambil kamera sekejap. Kalau... Oh, mungkin okay, kalau aku pakai kamera tu ada baju. Pakai? Boleh pakai? Kalau tak boleh pakai tak payah. Boleh lah. Tak payah ambil kalau nak. Oh, tak boleh. Tak jom. Ah, pakai lah. Kau pakai lah. Tak jom pergi sini. Kau tekan lock. Ya, pergi sini ya. Okay, sini lock. Okay, storage room lock. Kita jauh pergi bawah sekejap. Ini lock ke tak bawah ni? Bawah ni je sungi. Ya, pergi sini sekejap. Tengok ada apa-apa tak? Wah, aku cuba level. Garage. Kena pergi garage. Kat ui, apa ni? Eh, apa ni? Aku nampak macam belakang macam black out tadi. Aku tak nampak apa, black out. Kau dapat nampak apa-apa tak? Oh, ni lah, grace key. Okay dah, kalau sikit, rasa garage. So, dia suruh cari untuk, apa nama ni? Ablet. Ah, ambil lah, kamera ambil. Sebab kalau kau pakai, aku pun pakai sekali, dia auto. Level kat basement, oh ni, dia suruh pergi basement, on kat generator kan. Tapi basement kat mana? Kat sini. Tempat ni garage. Sini? Kan? Wow, apa benda kat sana ni? Terus dah, tak apa lah. Jom ke sini. Dari dekat ke sini, sana basement dekat dengan tangga kan. Ada awal sini lah. Sini, awal kat sini, dekat dengan aku. Ya. Tak, kau awal lah. Tak, aku gerak dulu. Sini lah. Cuba. Okay, dah jom, sini. Tengok, abang ni ada benda tak? Ya, benda ni. Asal benda ni. Tak suka berita apa aku pegang suka berita. Okey, ya, okey, disuruh cari barang kat dalam chucker box. Sini kita check semua. Kamera. Wih. Sini. You came me 2 years ago. Do you see it at you? Okey, pakai kamera. Apa jadi? Tak, macam mana kita kat sini? Keliru tadi. Oh tak, kita tempat tadi. Kena ceritakan tadi. Oh tu generator. Tapi aku rasa kena cari. Aku rasa kena check sini sekejap. So dia suruh check ke box. Okay, sini tak ada. Sini.
Tak ada tak? Sini. Cek ke semua ke box yang rupa macam kain tu. Oh ni, aku jumpa gasoline. Asal tahu gasoline tu macam mana? Okay, ni tak ada apa-apa. Tak ada apa ni, ni macam tanah liat kan ni, store ni. Ni radiator room. Oh, radiator room aku, radiator room sekejap. Ada apa-apa tak? Apa ni? Use gasoline here, oh, okay gasoline. Okay, aku letak gasoline sekejap. Oh, pintu tu buka kan? Ada pintu? Dia suruh check semua sekali kat dalam ni. Oh. Eh, cik. Oh, memang tak ada eh? Semua kena check. Okay, kerja kereta ni. Check semua tempat. Dia suruh check semua sekali. Oh, ni? Ni blaster aku. Tak tahu untuk apa. Carpet. Ni banyak. Banyak apa? Ambil lah. Ah, dia macam tak apa-apa. Ni kan store ni, tak apa-apa. Dia jangan kat sini tak ada. Cuci kat sini. Tengok kat sini apa-apa. Buka tak nak buka. Nah, tapi aku rasa ada benda kat sini dia aku jumpa. Yeah. Level kat storage room. Aku rasa ya tadi kau tak aku rasa kat atas tu storage room. Ini aku dah ambil tadi. Level tapi dia suruh pergi kat storage room. Lekat. Ha habis. Ha kita upgrade dulu. Okey, mari kita pergi sini. Boleh kita tahu? Ni ada boleh lah. Eh, jom. Memang. Cantik gambar dia. Tapi Star Wars Star Wars ni tak masuk lagi. Oh, tak ada apa-apa kan? Oh, ada kamera lah. Tak rasa pula aku tak tengok kamera kat sini. Okay, cik lagi. Ada apa-apa kat atas ni tak? Oh, kat atas, kat atas, kat atas, pergi atas. Mana? Dah ni main Star Wars. Okay, mari kita pergi Star Wars sekejap. Ada apa-apa tak? Biasa ni? Oh, nama lau eh. Nama nak lau biar. Masak dulu, Din. Kau masak dulu. Cik aku ke? Sophie box. Wah, aku ingat asal aku tu. Gasolin. Ah, gasolin kau bagi aku, Din. Kau boleh campak lah. Pergi meter dia campak. Jauh sikit, campak tu aku kena atas sikit kepala kau tu, campak. Ah, macam tu lah. Dah buat storage ni dah buka dah. Okay, dia semua dah buka dah, jom gerak. Kena pergi basement balik, yang tempat gasoline yang kau nampak tu. Wow eh. Tak payah ada damage. Okay, pergi basement sekejap. Letak gasoline. Let night. Tak ada apa-apa kat sini tak? Let me hear the reply. Ada apa? Paper. Basement. Mana dia kata instruction for generator. Put 3 gasoline on. Instruction generator. Buat 2. Cek lagi. Ah, bagi aku lah gasoline tu. Cek lagi jumpa kita nampak. Oh, kat atas tu. Dah 3. Okay lah, dah jom. Jumpa semua sekejap. Oh, bateri habis. Okay, dah jom. Gasoline tu dekat sini lah. Ya, kat sini kat. Oh, bagus lah tu, sangkut. Kena jom. Okay, sini nak 3 je. Eh, tak.
Okay, yes, generator is on. Rasa gimana pula eh? Wih, selalu. Ah, ni pula. Oh, apa? Kamera, kamera. Wah, selalu. Kau ni? Oh, dah habis dah. Thanks for playing. Okay, itu tu pada ini. Nanti aku sama watching this video. Give like, comment and subscribe. And stay tuned for me though. Dan aku ucapkan terima kasih kepada Anu18 yang bersama sama aku. Dan kau boleh ambil link di segi below dia punya Instagram atau FB dia. Okay, and thank you so for watching this video. Give like, comment and subscribe. And stay tuned for more video. And goodbye.